Seorang lelaki maut, manakala seorang wanita cedera selepas beberapa insiden pokok tumbang. Hujan lebat dan ribut melanda beberapa kawasan di Ibu Negara yang mengakibatkan pokok tumbang menghempap kenderaan. Seorang wanita maut, manakala dua lagi cedera selepas dihempap pokok tumbang. Di sebalik kehijauan yang menghiasi jalan-jalan utama di Ibu Kota, tersimpan satu hakikat yang membimbangkan. Pokok-pokok yang dahulunya memberi teduhan dan keindahan landscape kini menjadi antara ancaman apabila usia dan strukturnya yang semakin rapuh mengundang bahaya. Sejak kebelakangan ini, beberapa kejadian pokok tumbang di sekitar Kuala Lumpur menimbulkan persoalan dan kebimbangan terhadap keselamatan kawasan rimbunan pokok di tengah kota, terutama ketika musim tengkujuh. Susulan itu, kru Malaysia hari ini melakukan tinjauan di beberapa lokasi yang berisiko bagi kejadian pokok tumbang di sekitar ibu kota. Lokasi pertama tinjauan kami sekitar Muzium Negara menghala ke pusat bandaraya kelihatan sisa pokok tumbang yang masih belum diambil tindakan. Sepanjang pemerhatian kru MHI, mendapati pokok ini sudah tumbang lebih satu minggu namun tiada tindakan susulan diambil. Walaupun pokok tumbang ini tidak menghalang laluan lebuh raya, namun keadaan ini sedikit sebanyak mengganggu pandangan mata dan memberi perspektif buruk terhadap keselamatan di kawasan ini. Lebih-lebih lagi, jalan ini merupakan laluan ke kawasan tumpuan yang berdekatan. Lokasi kedua pula kami ke kawasan tumpuan awam di tengah ibu kota yang dikelilingi rimbunan pokok besar, sebahagiannya sudah berusia puluhan tahun. Kawasan ini pernah mencatatkan insiden pokok tumbang yang meragut nyawa orang awam. Bagaimanapun, ketika tinjauan dilakukan kelihatan beberapa batang pokok sudah pun ditebang. Ini memberi petanda bahawa tindakan telah pun diambil secara berperingkat. Walaupun begitu kerja-kerja ini bukanlah mudah kerana setiap pokok memerlukan penilaian struktur, akar dan kestabilan tanah sebelum sebarang tindakan dilakukan. Lokasi seterusnya adalah sekitar kawasan perumahan di Bangsar. Hampir setiap kali kejadian ribut berlaku di kawasan ini, kejadian pokok tumbang juga turut dilaporkan oleh penduduk setempat. Keadaan pokok di sini kelihatan seolah-olah selamat, namun struktur tanaman yang ditanam secara condong di lereng bukit boleh menyebabkan pokok-pokok ini lebih mudah tumbang sekiranya ditiup angin kencang. Pokok tumbang kat area KL ni bukan cerita sehari dua, cerita dah lama. Sebenarnya sebelum berlakunya isu pokok tumbang ni, kita dah tahu cuaca negara kita ni bila bila menuju uh, akhir tahun, kita akan masuk uh, monsoon, tengkujuh apa semua. So, sepatutnya sebelum tunggu benda tu berlaku, prevention tu dah perlu ada. Kita dah perlu buat penyelenggaraan ya memang kecelakaan kita tak boleh elak kan accident tapi sekurang-kurangnya daripada berlaku 10 kes mungkin kita boleh kurangkan jadi 2 kes satu kes je dan banyak yang berlaku sebelum ni pun kita tengok masalah pokok tumbang ni uh, terhadap masa-masa yang telah telah terlibat dalam uh, pokok tumbang ni lah cuma kita tak tahu masalah ni uh, adalah pihak adakah pihak autoriti uh, memberi Pairan dengan yang setimpal Mungkin pihak autoriti boleh memudahkanlah Kepada pihak yang telah telah terlibat dengan kemalangan um, pokok tumbang ni lah. Lokasi-lokasi seperti inilah yang boleh menjadi titik panas kepada berlakunya kejadian pokok tumbang yang sering sahaja berlaku di sekitar ibu kota Kuala Lumpur ini. Dan apabila saya lihat sendiri, keadaan pokok yang besar yang mungkin anda juga boleh lihat dan Mungkin ada juga akar-akar yang bersimpang siul dan uh, apa yang saya boleh katakan ancaman kepada pokok tumbang ini dilihat uh, ataupun dipandang ringan oleh sesetengah pihak sehingga berlakunya kepada kes kemalangan jiwa yang boleh menyebabkan kecederaan, kemalangan, kematian ataupun kerugian kepada harta benda. Pokok ialah pelindung, penapis udara dan peneduh bagi warga kota. Walau bagaimanapun, keseimbangan antara keindahan dan keselamatan perlu sentiasa dijaga. Penyelenggaraan berkala, laporan segera daripada orang awam dan tindakan pantas pihak berkuasa menjadi kunci untuk mengelakkan tragedi sama berulang. Itu dia, um sedikit uh, tinjauan yang kita uh, saksikan di mana kita rasa macam eh sekejap ya. Hmm. Faria, kalau ikutkan eh rumah saya okey je ni pokok-pokok sentiasa dipantau. Bagaimana pula dengan kes-kes yang tidak dijangka seperti eh kita ingatkan kawasan tu macam pembangunannya hmm. pesat. Hmm. Mesti ada orang yang memantau hmm. atau memastikan uh, keadaannya selamat tapi tidak sebenarnya hmm. dan membuatkan kita rasa sangat tertanya-tanya apa yang boleh dilakukan bagaimana ia boleh dikurangkan itu kemalangan dan juga kematian yang lebih teruk. Hmm, baik kita terus bincangkan berkenaan dengan kejadian pokok tumbang yang bukan uh, satu benda yang kecil tapi kita tak tahu keselamatan di kita ni. Hmm. mana bila-bila masa pun boleh berlaku. Jadi kita nak bersama perkenalkan dulu hmm. tetamu kita di studio Dr Daljit Singh anak lelaki Karam Singh merupakan pesyarah kanan Jabatan Pengurusan Tanah Fakulti Pertanian Universiti Putra ya. Malaysia. Selamat pagi bersama kami. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih dalam talian Kapten Pertahanan Awam Ahmad Syafiq Darus merupakan Ketua Sektor Operasi Angkatan Pertahanan Awam Wilayah Persekutuan. Assalamualaikum, Kap. Waalaikumsalam. Baik. Terima kasih. Baik. Uh, Malaysia hari ini. Terima kasih juga turut bersama dengan kami. Jadi ya bila bercakap tentang isu pokok tumbang dan sebagainya, mungkin kita tak tahu juga lah ya. kalau mengikut data, ya, Kapten bagaimana data terkini uh, statistik uh, kes pokok tumbang untuk tahun 2025? Okay, baik, terima kasih. Uh, Assalamualaikum dan selamat pagi. Sebenarnya statistik yang kita kumpul setakat pada tarikh terkini ini sebenarnya kes kita sudah mencapai 400 kes sepanjang tahun 2025. Bagi kita di wilayah Persekutuan, uh, kes ini agak tinggi berbanding pada tahun yang sebelum ini. Namun uh, sebagai contoh pada bulan September saja, dalam tempoh sehari kita boleh mendapat 70 kes kalau ingat pada satu ketika tu, pada satu hari tu memang petang waktu orang nak balik kerja tu memang kes kes pokok tumbang tu memang sangat banyak sebab waktu tu cuaca di luar hujan dan juga ada angin angin kencang lah pada ya. ketika itu. Kalau kalau masih ingat lah pada bulan September. Baik. Okey, hmm. ini antara statistik yang dikongsikan. Mungkin um, bacaannya yang lebih detail, mungkin berapa banyak kes yang melibatkan korban nyawa sebenarnya disebabkan oleh pokok tumbang ni, Kap? Okey sebenarnya kes untuk melibatkan kematian ataupun meragut nyawa ni kita cuma ada satu atau dua yang lainnya melibatkan sedikit kemalangan lah. mm -hmm. kemalangan ataupun kecederaan dan saya rasa ini juga ada satu perkara yang serius terutama sekali bila berlaku di kawasan kita di di Lembah Kelang ni mm -hmm. uh, sangat kompleks sebenarnya. Mm -hmm. So selain daripada angin kencang tadi, dia melibatkan pokok tumbang dan juga akan mengalami kemalangan jalan raya, dia dah package, dia dah jadi mm -hmm. satu situ yang sangat kompleks. Baik. Kalau pula time kita nak balik kerja, eh mm -hmm. so tuan-tuan boleh bayangkan apa yang akan berlaku suasana dia. Yeah. Waktu... Yeah. Benar. Uh, dan uh, kalau ikutkan adakah risiko uh, di bandar lebih tinggi uh, daripada di kawasan di luar bandar? Uh, sebab mungkin ada juga uh, apa mungkin yang kata mungkin uh, di bandar ni um, pembangunannya pesat. Uh, mungkin kalau di kampung tu <tid> tidak. Silakan, Kapten. Okey baik sebenarnya kita melihat uh, pokok tumbang ni sebagai uh, sebenarnya dalam pengurusan kita sebagai perabot jalan ataupun uh, pokok-pokok ni adalah sebagai satu benda yang dah memang ada tinggal lagi uh, ianya di dipantau di diselenggara secara berkala ataupun tidak itu yang yang kita watiakan hmm. uh, kita mengharapkan ada pihak berkuasa yang yang menguruskan pokok-pokok kita ni dalam keadaan yang baik hmm -hmm. Uh, pada pada waktu pada ketikanya pokok-pokok ni menjadi satu tumpuan maknanya pokok yang penting terutama hmm. sekali jenis pokok yang tertentu yang perlu disimpan dan sebagainya cuma apa yang kita minta ialah dari segi penyelenggaraanlah itu yang paling penting dan okay. uh, menjawab pada soalan tadi saya saya agak bimbang sebenarnya dia bukanlah satu perbezaan yang ketara di bandar ataupun di luar bandar tinggal lagi saya kita bercakap pada benda yang sama tadi campus complexity tadi tu hmm. Bilang, di dalam bandar dalam situasi tertentu contoh kalau lah berlaku pada bulan yang lepas di saat kita menguruskan ASEAN saya rasa ketika hmm. itu sangat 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 kritikal yeah. Yeah. kami di penyelamat mungkin di segi pengurusan yang lain kita melihat pengurusan perjalanan ASEAN ataupun aktiviti-aktiviti uh, besar di negara kita ni berjalan dengan baik sebenarnya kami yang berada di di belakang ni untuk memastikan kesemuanya berjalan dengan dengan lancarlah baik baik Okey, kita nak, nak lebih memahami berkenaan dengan bagaimana tadi kita dah cakap pada landscape, kawasan dan sebagainya, kan cuaca. Tapi kita nak bersama dengan pakai, mungkin boleh menjawab. Sebenarnya kalau dalam satu-satu lokasi, um, kita nak berancang, oh pokok ni kita tanam ni dan sebagainya. Pemilihan pokok itu sendiri, apa yang adakah itu antara faktor penting sebenarnya dalam satu sebuah landscape tu? Ya, betul. Untuk pemilihan, untuk bila kita nak tanam pokok landscape ni Jabatan Landscape Negara dia ada senaraikan berapa jenis pokok yang sesuai hmm. saiz sederhana saiz besar dan hmm. juga pokok yang tak sesuai dijadikan tanaman di bandar sebab di bandar ni kita nak buat pokok tanaman teduhan yeah. okey kebanyakan pokok juga kita kena tengok juga species betul hmm. lokasi jenis tanah sekali juga mengambil apa apa tu kita perlu ambil kira sekali hmm. pada pokok bandar ni kita tengok dia bukan sekejap je, dia ambil masa. Hmm. Ada pokok di KL di Kuala Lumpur dah lebih 50 tahun ke 6 60 tahun. Kita dapat ah perbezaan semasa pembangunan yang lama dengan pembangunan yang baru. Hmm. Ah yang kita lihat sekarang ni pokok mai tumbang ni kebanyakannya di kawasan yang dah lama. Ah hmm. jadi ada pokok tersebut juga selain mungkin tua, pokok tu juga mungkin mengalami stres. Ah hmm. jadi faktor-faktor tersebut sangat penting. Contoh macam gambar kita tengok di sini, ah itu ada apa ni? Uh, perputan pereputan yang berlaku mm -hmm. juga boleh menyebabkan eh uh, Perputan kat dalam tu kan. reputan dalam sebut. Mm -hmm. ha, jadi kita buang teruslah mm -hmm. ni. Okey. Baik uh, kita juga nak tahu bagaimana kita nak uh, mengetahui, kita nak mengesan kalau ada kecacatan dan kita nak menjaga kesihatan pokok ni. Contohnya macam tadi uh, doktor ada beritahu tentang umur dan sebagainya kan. Yeah, uh, jadi bagaimana agaknya untuk kita mengurangkan risiko? Okey. Yang satu ni uh, kita ada Satuan Aboris Malaysia. Jadi ya. Malaysia ni adalah apa ni um, yang bertauliah di mana mereka ni ada uh, pengetahuan pelaman dan juga kepakaran dalam menilai pokok tersebut yang kita sebut sebagai uh, penilaian risiko pokok ataupun tree risk assessment. Ya. Bila pergi sana tengok pokok ni uh, berapalah uh, keadaan daun dia, bagaimana uh, batang dia, bagaimana akar dia, bagaimana apa penyakit yang ada, apa kesakitan yang ada, apakah bentuk-bentuk uh, ataupun uh, dan bahkan yang abnormal pada pokok tersebut. Mm -hmm. Ha. Mm -hmm. Okey. Tadi uh, doktor cakap berkenaan dengan uh, kita kita sebagai orang awam kita melihat bahawa cuaca memakan mm -hmm. panyan tu kan bila hujan lebat uh, mesti nanti ada pokok tumbang angin ribut pokok tumbang. Tapi tadi doktor ada sebut berkenaan dengan pokok stres. Ya, eh, oh, stres. Ah uh, yes, okey. Uh. Mungkin uh, stres yang bagaimana sebenarnya? Okey. Uh, untuk kami faham mm. untuk Okey. Hmm. Kita tadi ya kita tengok kan pokok ni dia tak macam badusia uh, kita sampai uh, umur tertentu kita akan menyusut sikit kalau pokok ni dia begitu lagi tinggi makin tinggi lagi besar hmm. jadi kita tengok dia punya sistem akar tersebut kalau di bandar ni terhad kalau tengok dekat tepi jalan dan semua kan hmm. terhad sampai bila uh, apa ni uh, akar tersebut dah besar dia menjala menjalar keluar sampai hmm. dia uh, pergi ke jalan raya ataupun dia boleh merosakkan struktur binaan itu hmm. juga menunjukkan uh, pokok tersebut mengalami uh, stres juga uh, selain hmm. itu pencemaran debu yang juga yang boleh menyebabkan apa ni uh, stomata pada daun tersebut tertutup boleh mengurangkan fotosintesis juga memberikan streslah kepada hmm. pokok tersebut juga. Yalah kita yeah. duduk bandar pun kita stres ini yeah. kan pokok. <laughs> oh, betul. Okey, dan mungkin kita nak tanya kepada kapten uh, yang masih yeah. bersama dengan kami. Terima kasih kapten. Um, kita nak tahu juga ya uh, kalau ikutkan daripada segi penyelenggaraan kan Uh, tentunya banyak ada uh, dapat aduan uh, tumbang di tengah jalan dan sebagainya uh, bagaimana agaknya daripada uh, pihak APM sendiri turut serta uh, dalam sama-sama membantu supaya pokok-pokok ini uh, dapat dibersihkan mungkin selepas itu dapat uh, dipantau supaya tidak uh, berlaku lagi silakan okey baik terima kasih. sebenarnya di pihak kita kita mm. yang pertama sekali di pihak kami lah saya ucapkan terima kasih kepada semua warga kota sebenarnya yang membantu Uh, sedikit sebanyak untuk memberi laluan kepada pihak kami di Angkatan Pertahanan Awam ni dalam melakukan kerja-kerja uh, kecemasan -kerja -kerja ini hmm. agak sukar tanpa kerjasama daripada pihak orang awam untuk memberi laluan kepada jentera-jentera kami untuk sampai ke lokasi, itu yang paling penting hmm. uh, yang keduanya ada juga uh, warga kota kita, adik kakak kita yang uh, mungkin dia sudi nak membantu kami untuk memastikan uh, proses itu dapat disegerakan Uh, sebagai contoh, kalaulah dapat macam dalam dalam situasi kita dalam dalam gambar sekarang ni, okey. Cuma dahan kecil. Bayangkan kalau pokok yang besar tu tumbang, hmm. asalnya Hmm. penatlah lah itu tu. Hari itu tu memang dah angkat tangan, dah serenda lah kan. Hmm. So, kan lebih ramai tenaga untuk memastikan uh, proses kerja-kerja uh, pemotongan ni dan uh, clearance kawasan ni di, dilakukan dengan dengan pantas. Sebenarnya hmm. kita tak nak uh, laluan trafik tu terganggu agak lama lah. Itu yang paling penting dan kita juga uh, uh, melihat juga beberapa kawasan yang berisiko tinggi uh, contohnya yang mungkin dekat dengan kawasan laluan tren uh, laluan jejantas dan sebagainya ini yang antara prospek yang kita melihat ada kemungkinan-kemungkinan jika berlaku ianya memberi kesan yang yang lebih uh, teruklah pada hmm. kita. Semua. Hmm. Baik, saya nak tanya dengan doktor berkenaan dengan tadi kita tanya bagaimana pokok stres uh, antara faktor penyumbang juga. Um, kalau dari segi penyelenggaraan, okay. apa sebenarnya yang kita patut lakukan kan? bila dah tanam-tanam sebegini? Hmm. Langkah apa yang sebenarnya untuk memastikan bahawa pokok itu uh, sihat dan tidak berlakunya uh, tumbang okay. di, di kawasan awam ni? Yang pentingnya bila satu majlis nak tanam pokok tu kena ikut spesifikasi lah yang telah ditetapkan. Contoh kalau jalan tempatan tu dalam 12 meter, 3 meter, 3 meter tepi tu memang direzapkan untuk landscape. Hmm. jadi yang landscape. Tapi kali ni kalau untuk pokok yang lama tersebut ah mungkin mungkin dulu tak ikut spek tak apa tapi kita kena buat pemantauan sekurang-kurangnya at least sekurang-kurangnya setahun dua kali ini kita tengok semak keadaan pokok tersebut terutamanya tempat yang berisiko tinggi seperti uh, penjalan kaki sekolah juga Uh, dan di kat sekolah lah terjeguk uh. ya sebab hujan lebat kalau angin kita kita risau. Kalau tengok masyarakat kita sekarang ni pun dah berubah dia. Lah. Uh. Dulu mungkin berebut nak letak kereta bawah pokok. Uh. Sekarang tak uh. nak semua sudah. Tak uh, semua pun tak nak juga. Uh. Jadi uh, selain itu bila dah tengok pemangkasan tersebut uh. juga uh, perlu dilakukan oleh uh, pakar yang bertauliahlah. Uh. Uh, sebab uh. kita tak nak pokok tu nampak uh, terbuka. Paling penting uh, penjagaan pokok bandar ni teduhan ni dia perlu kanopi tu perlu di dengan betul. Bukan, hmm. ikut, suka Baik. Bukan ya, ikut suka hati. Tak so, boleh trim saja sah macam ha. macam rambut kita lah. Kita ha. pun trim. Cantik ikut, kan? Hendaklah balance ya, kan. Betullah ah, kan. balance oh, kan. Oh kalau, kalau salah trim pun boleh juga? boleh juga. Boleh juga sebab dia akan berat dalam satu masa dia akan berat pula. Mm -mm. Ha. Begitu juga eh kalau tengok pokok di bandar ni kita banyak yang ada epiphyte semua Epiphyte ni Okey, dia bagi nilai kecantikan pada pokok tersebut. Ya. Tetapi dan dia juga sebagai mikrohabitat kepada burung dan juga ya. serangga. Cuma jangka masa panjang dia boleh menyebabkan kelembapan pada pokok boleh juga menyebabkan penyakitlah dan juga menyebabkan pokok menjadi berat juga boleh menyumbang kepada pokok tumbang juga. Oh, ini hmm. maksudnya ada banyak faktor eh, bila ya bagi kita cakap tentang apa tumbangnya pokok ya eh, tapi saya nak mewakili suara-suara. Oh, suara siapa? Suara-suara rakyat Jelata. netizen, soalan kecil ni. Kalau nampak pokok tu dah besar, nampak dah tua, kenapa tak boleh potong kita dia. potong je? Ah, nak tahu kita kena bagi penjelasan. Kenapa boleh ke soalan yang pertama? Kedua, kenapa kalau tidak boleh hmm. atau boleh? Okey, seperti kalau pokok tersebut kita tengok ada memberi risiko hmm. keselamatan kepada para pengguna apa semua, ya, kita, boleh kita boleh buat. Tetapi kalau pokok tu dia Uh, tak mengganggu. Uh, dia di sana, dia pokok ni dia memberi nilai estetika. Satu juga pokok ni dekat bandar ni selain daripada teduhan juga memberi nilah, menyerap oksigen hmm. dan juga eh uh, nilai kecantikan lah kepada hmm. bandar tersebut. Kita tahu bandar kita panas. So yeah. pokok ni penting juga sebenarnya. Uh, dan saya juga pokok tersebut bukannya sebelas tahun 20 tahun ni memang dah lama sudah. Pokok tersebut juga kalau boleh boleh jadi seperti pokok warisan dan juga boleh jadi taya tarikan daripada satu tempat tersebutlah. Hmm. Okey. Cap saya nak tanya ni Cap, mungkin Cap ada kata-kata kepada orang awam sendiri kan dengan supaya kita lebih caknal lah dengan isu ini. Sebab ini membabitkan keselamatan juga. Hmm. Okey baik, uh, sebenarnya dalam proses fasa peralihan uh, cuaca kita sekarang ni, uh -huh. so bulan-bulan uh, yang penting pada kami sebenarnya di agensi penyelamat, sebenarnya kita memfokuskan kepada beberapa perkara lah. Uh, terutama sekali untuk orang awam, kita mengharapkan ah uh, tuan-tuan lebih cakna dalam menghadapi sebarang kemungkinan uh -huh. dalam keadaan cuaca semasa ni. Uh, untuk kes uh, pokok tumbang ni dia dia berpunca daripada angin kencang ribut uh -huh. Uh, pada kami, uh, dia by package lah bukan sekadar pokok tumbang mm -hmm. dia juga macam uh, benda-benda lain lagi mungkin ada uh, Bumbung rumah, atap mm -hmm. yang tercampur dan sebagainya Ini kan memberi kesan yeah. yang lebih ketara lah bila berlaku sebarang uh, bencana tu nanti So, bermula dengan sikit saja uh, mungkin kita bercakap pasal pokok tumbang Sebenarnya ada kesan-kesan sampingan yang akan, yang akan berlaku dalam, dalam waktu yang sama uh, Itu yang pertama lah Yang keduanya kita mengharapkan kerjasama daripada orang awam di luar sana Uh, jika berlaku sebarang kecemasan boleh hubungi ke talian kecemasan kita lah 999 untuk memastikan uh, kami di, di agensi penyelamat ni untuk hadir ataupun sampai ke lokasi yang yang dilaporkan itu penting. Dan di pihak kami pula di, di Angkatan Pertahanan Awam Malaysia ni sebenarnya kita dah dah selesaikan dari segi latihan kesiap tegaannya, dari yeah. segi penyelenggaraan aset-aset kami dalam menghadapi sebarang kemungkinan untuk monsun timur laut ni lah. Uh, dan kita tengok kenyataan media tentang uh, taufan yang bergerak daripada Filipina sekarang ni pun itu juga dalam pemantauan di pihak kami juga mm -hmm. uh, a sebarang kemungkinan itu nanti Baik itu dia. Sentiasa apa orang kita sihat siaga. Terima kasih banyak, -banyak. Aa, atas aa, perkongsian dan juga nasihat untuk kami semua. Jadi dengan ini kami mengucapkan terima kasih kepada Dr. Daljit Singh, anda lelaki Karam Singh, pusarakanan jabatan Pengurusan tanah Fakulti Pertanian Universiti Putra Malaysia, hmm. dan juga kepada Ketua Pertanian Awam Ahmad Shafiq Darus, ketua Sektor Operasi Angkatan Pertanian Awam Wilayah Persekutuan untuk perkongsian kita tentang kejadian pokok tumbang undang bahaya. Soaya so semoga kita semua lebih cakna dan berjaga-jaga. Okay.